kita okay, 17B sebelum tu perlu diingat bahawa soalan ini mungkin berkaitan dengan 17A jadi cikgu catatkan lagi masih lagi ada catatan untuk jawapan-jawapan bagi 17A okey jadi soalan B Hafiz melukis layang-layangnya sebagai KLMN KLMN ini Hafiz punya Uh, pada satah kertas dan melukis satu layang-layang bersaiz lebih kecil A, B, C, D Iaitu di sana tu A, B, C, D uh, Untuk Adiknya Izzah Raja 12B menunjukkan tiga sisi empat A, B, C, D E, F, G, D Dan K, L, M, N Dilukis oleh Hafiz pada satah kertas Layang-layang izah sesi 4 ABCD la image bagi layang-layang Hafiz. Okey, jadi izah punya ni ialah image. Hafiz punya ialah objek. Di bawah satu tra gabungan transformasi WV. Jadi satu huraikan selengkapnya transformasi V dan W V dan W. Dekat kat W V daripada sini jadi yang sana di bawah W V. Jadi bermaksud um, kita buat WV buat V dahulu. Okey, buat V dahulu. Okey, jadi V itu ialah kita memetakan, mentransformkan KLMN ini kepada EFGH yang sama besar. Okey? Uh, lepas tu kita buat pembesaran dan itu akan mengecilkan kepada gambar rajah di sini. Okey, jadi uh, untuk daripada KLMN kepada EFGH Uh, d e f g itu adalah putaran okey putaran jadi kita putarkan ni ke sini jadi macam mana Macam putaran tu okey jadi kita kena tahu putaran saja putaran kalau kita tulis putaran saja kita dapat satu muka tapi nak dapat muka penuh lah kan jadi kita kena tahu pada pusat pada pusat di mana pusat putaran tersebut. Untuk cari pusat putaran tu, kita kena bina dua garis berserenjang. Dua garis berserenjang dengan garisan yang menyambungkan imej dan objek. Contohnya M ini adalah objek, G adalah imej. Jadi cikgu akan sambungkan M kepada G. Dan kita buat satu garisan yang berserenjang dengan dia. Pertama, berserenjang tu mesti lalu tengah jugalah ya. Eh? Jadi yang ni kita tengok berapa jarak antara dua ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Satu, dua, tiga, empat. Jadi sini dua dan sini tiga. Jadi kat sini tengah dia. Kita bina garis yang berserenjang. Okey. Okey, bukan di situ lah. Dan kita perlu buat satu pasang lagi. Jadi untuk ini kita buang dulu garisan ini. Sebab yang kita perlukan garis berserenjang ni sahaja. Ini adalah garis berserenjang antara M dan G. Dan kita perlu bina satu lagi. Uh, contohnya kita nak buat apa yang dekat sikit. Okey, saya ambil jauh sikit. Ambil jauh. Okey, jadi cikgu akan ambil K dengan K dengan E. dan kita bina satu garis yang berserenjang dengannya. Jadi pertamanya kita kena tahu jarak dululah. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 dan naik ke atas 2. Jadi di tengah itu berada 6 dari sini ke kanan 1 2 3 4 5 6 dan 1. Jadi di tengah berada kat sini. Okey, jadi 12 di tengah dia adalah 6 dua, di tengahnya adalah satu. Maknanya enam dan naik satu. Jadi di situ beradanya uh, di tengah dan kemudian kita bina garisan yang berserenjang. Okey, dia lalu dekat sini. Tapi kita pastikan garisan itu melanggar garis. Okey. Ataupun kamu boleh juga bina macam ni. Uh, dia akan berserenjang juga lah. Nampaknya pertemuan dekat bawah ni lah. Tapi sebenarnya kita perlu bina Naik ke atas jugalah Sebenarnya ke atas Sampai ke bawah Okay Alright Jadi cikgu nampak Dia ada Sebabkan Kekilafan kita tak gunakan dengan Betul-betul uh, lukisan ni Sebab cikgu nampak Bayang-bayang ni Tak tepat sini Kurang tepat di sana Jadi cikgu suspect Dia akan berada dekat bawah sini Di sini Okay kita uji Betul tak titik uh, titik pu, atau pusat putaran tu ada dekat situ. Jadi sini objek dengan image. Jadi kita tengok objek nak pergi center mesti sama center nak pergi ke image. Nampaknya tak betul. Okey sebab tak betul tu kenapa? Sebab cikgu tengok sini ni 1 2 3 4 dan 1 dan sini 1 2 3 4 5 macam tu. Memang tak betul. Okey. Ha, jadi kita kena buat betul-betul semula. Um, tadi uh, agak-agaknya cikgu tahu dia kawasan sini lah. Ha, kawasan sini. Kalau kita cuba dengan titik uh, di bawah sini pula. Okay? Jadi kalau bawah sini, uh, kita pergi 1, 2, 3, 4, 5 dan 1. Yang ini 1, 2, 3, 4, 5 dan naik 1. Kalau satu lima, lima satu tu, okey. Pythagoras theorem, dia beri jarak tu sama jauh lah eh. Tapi kita jangan buat satu je. Jadi, cikgu nampak, kat sini dah bukan. Cikgu nampak yang sini dah confirm memberikan uh, jarak yang sama di antara objek dengan image untuk pasangan ini. Cikgu, uh, okey, maknanya tak confirm lagi. Kita tengok pula satu pasangan, pasangan lain iaitu L dengan F itu pasal satu pasangan. Jadi kita tengok lagi. Kita tengok satu dua tiga empat lima dan satu dua tiga. Okey, lima dan tiga. Mari kita tengok pergi ke F. Satu dua tiga empat lima satu dua tiga. Okey, jadi nampaknya pasangan ini pun okey dengan tu, Eh? Kalau kau nak confirmkan satu lagi, contohnya kita ambil K dengan uh, K dengan I. E.

Um, jadi kita tahu bau tahu, tahu pusat dia tapi kita belum tahu lagi um, berapa dajah dan putaran dia okay, ya, jadi apa kita buat nak tahu berapa dajah putaran tu kita kena bina semula. Okey, kita buat garisan semula contohnya daripada M ke pusat dan daripada sini ke pusat juga. Daripada G ke pusat. Ha, Okey, nampak? Itu adalah 90 darjah sahaja. Okey? Alright. Jadi, uh, dia akan berputar macam ni. Okey, jadi yang ni putar di sini. Ha, dia pusing. Ha, dia sama jauh lah. Kalau cikgu boleh tunjukkan lagi dengan satu alat lagi. Adalah... putaran tu dengan pusat putaran itu kat sini dan dari sini dia pergi ke ah ha, okey jadi kenapa lari sebab uh, dia tak, tak ada tangan dah tak cucuk di uh, sini lagi pun tak bercucuk cucuk dekat buat-buat je gua ni eh ah ha, ze bukan situlah okey jadi itu putarannya Okey, ah. lagi apa kita perlu tahu, guys? Okey, ah. kemudian kita kena beritahu dia juga Ini adalah putaran uh, mengikut arah jam ah, Jadi, kita kata putaran 90 darjah mengikut Okey, ah. jadi itu adalah putaran 90 darjah Dan ini mengikut arah jam Mengikut arah jam. Okey, pada pusat 2 negatif 2. Jadi apa yang penting, kita ada perkataan putaran 90 darjah mengikut arah jam dan pusatnya. Ada empat perkara kena nyatakan situ. Dan W adalah pembesaran. Okey, uh, sama ada dia mengecilkan tu, tu cerita lain ya. Kan? Jadi tetap pembesaran. Pembesaran Okay, pada pusat ataupun uh, tak apalah nak ke pusat dulu ke uh, dengan faktor skala to skala apa uh, apa okey jadi kita kena tahu okey jadi untuk mencari pusat pembesaran ialah daripada gambar rajah yang besar ini kita dah uh, mapkan ni pada transform ni pada sini kita tengok bahawa titik-titik dah bergerak menjadi kecil. E menjadi A, F menjadi B, G menjadi C. Tapi D itu tetap di situ juga. Jadi, situlah pusat pembesaran. Okay? Jadi, titik, titik, D itu adalah 93. 93. Dengan faktor skala, okay, faktor skala pula ialah panjang image per panjang objek. Panjang image per panjang objek, contohnya, kita nak ambil mana-mana lah. Boleh je, boleh senang. Yang inilah. Yang ini panjang image ni satu, panjang objek ni satu, dua. Okay, jadi K ialah satu per dua. Okay, jadi skala satu per dua. Itu jawapan untuk uh, untuk B1. A, dan um, a dan b Kita teruskan yang kedua diberi bahawa luas sisi 4 klmn ialah luas layang-layang yang dilukis oleh Hafiz seperti dan rajah 12a iaitu soalan 17a tadi okey jadi layang-layang Hafiz uh, Besar mana uh, iaitu 1 per 2 darab 36 darab 26, 24. Okay, ha, jadi yang ni, yang inilah. Jadi 1 per 2 darab 36 darab 24 ialah 432. Jadi yang ni 432. Ha, okay, dan dia nak kawasan berlorek. Jadi untuk kawasan berlorek, um, kita dapatkan dulu image ni okey jadi kita gunakan formula untuk soalan ini soalan b ni dua ya di dua okey 2 okey okay. jadi uh, formula dia adalah luas image sama dengan k kuasa 2 darab luas objek jadi luas image sama dengan uh, k kuasa 2 darab luas objek jadi K ialah 1 per 2 Dan luas objek Objek ini 432 Jadi darab 432 Jadi 1 per 2 kuasa 2 ialah 1 per 4 Jadi 1 per 4 darab 432 Jadi kita dapat 108 108 tu dapat image ni eh 108 cm persegi. Tapi dia bukan nak yang tu, dia nak luas berlorek. Jadi kawasan berlorek, kawasan berlorek adalah uh, iaitu luas semua tadi berapa? 432. Okey, semua ni sama besar dengan ini kan? Ini 432 tolak 108. Jadi 432 108 iaitu 324 cm persegi